So, saya Shomtra Azali, hari ini kita didatangi oleh director daripada India. Panggil apa kalau selamat pagi? Namaste. Okay, so ucapan untuk mereka, macam mana mereka tertanya-tanya nak join Dada Ahli, ada cikgu ke, datang ke Kak Lia ke, promote sikit. Okay, bagi yang ingin menambah pendapatan ataupun mengisi masa lapang yang ada, okay, datanglah ke mana-mana BCO, Tupperware. Kalau boleh, datanglah ke Lia Kayangan Aman Suria. Itu dia, orang India pandai cakap Melayu, ya? Lama tu. Okay, bye.